dua cycle, dua female reproductive cycle, iaitu apa cyclenya? Ovarian cycle and menstrual cycle. Ovarian cycle dan juga menstrual cycle. Nama lain bagi menstrual cycle? Nama lain? Clue dia berlaku dekat mana? Hai. Perempuan, takkan awak sajat kot? Uterus cycle. Dia berlaku dekat uterus tetapi dipanggil uterine cycle. Okay, okay. Uterus betul lah. Thank you, Evelyn. Ia berlaku dekat uterus. So, nama lain dia adalah uterine cycle. Tapi yang you all tahu itu adalah menstrual cycle. Okay, dalam kita recap sebelum kita ni sebab discussion dia pendek je. Sebelum kita go into more detail, ingat ovarian cycle ada berapa fasa? Dua. Tiga. Apa dia? The first one? Follicular phase. Good job, Hamria. Follicular phase. Di mana ia melibatkan manakala ia melibatkan apa? Apa yang kita boleh katakan during follicular phase? From the word follicle, apa benda? Maturation of follicle. Adanya development. The keyword adalah development and maturation of follicle. Dalam follicle tu ada apa? Oocyte. Pandai, Risha. Dalam follicle tu, dalam balutan itu, dalam tengah-tengah tu ada oocyte. Okey, daripada primary oocyte, dia become secondary oocyte. Lepas tu, bila dia dah mature, apa yang berlaku dekat follicle tu? Ovulation. Ya kan? Ovulate. Ya, the fasa tu adalah ovulate. Tetapi apa berlaku dekat follicle tu? Dia? Become graafen follicle. Itu during follicular phase. Sekarang ni ovulation apa berlaku? Rupture. Good job, Fuyin. So, bila dia dah become graafen follicle, masa tu masih follicular phase. Tetapi pada hari ke-14 of a female, okay, you akan graafen tu akan rupture. Release apa? Apa yang dia release daripada follicle tu? Bila dia rupture, dia keluarkan secondary oocyte. Good job. Dia akan keluarkan secondary oocyte. Now, secondary oocyte dia akan will be passed ke dalam fallopian tube. Awak punya tube yang kiri dan kanan tu. Okay, tengoklah sama ada kiri atau kanan. And then, follicle tadi, bila dia dah rupture, dia keluar sekali ke dia tertinggal dalam ovari? Tertinggal. So, dia masih nama follicle ke? Tidak. Namanya adalah? Corpus luteum. Pandai. Corpus luteum. Jadi, bila dah habis saja ovulation, adanya formation and degradation of corpus luteum. Jadi, fasa yang ketiga untuk ovarian cycle adalah? Luteal phase. Diambil nama sempena dengan luteum. Corpus luteum tu, kita ambil luteum tu namanya adalah luteal phase. Daripada hari ke-14, 15 sampailah hari ke-28 ataupun 30 depending on the female. 28 hari the cycle itu adalah average untuk setiap female. But you sendiri perempuan, you tahulah kadang-kadang kalau you normal, cycle you akan normal. Kadang-kadang kita tahulah ada abnormalities dan sebagainya, cycle itu tidak normal sangatlah. Okay. Daripada situ, itu berlaku dekat dalam ovari. This thing happens in ovary. I tak nak buka gambar, I nak faham dulu apa yang awak faham. Itu berlaku dekat ovary. All this akan hormon. Apakah nama dua hormon yang dirilis daripada follicle and the corpus luteum?
estrogen and progesterone. Good job. Itu adalah the sex hormones in female. The estrogen and progesterone. The release dekat ovary kiri kanan tu. Then this progesterone, estrogen, they travel the whole body, basically the whole body. Tetapi dia akan target this one part, this one organ, iaitu dia target mana? Dia release dekat blood, go through to the whole body, tetapi dia akan pergi dekat mana? Dekat je. Berdekatan dengan ovari, iaitu uterus, pandai. So dia akan release, awak kena faham eh. Dalam gambar saya memang saya letak kiri kanan uterus sini kan. Uterus sini and then ovari sini. Memang saya buat direct terror macam ni. Tetapi awak kena faham, dia release tu, release by blood, travel satu badan. Tetapi satu badan tu dia akan connect juga dengan ovari dia, dengan uterus. That's why saya buat arrow dia directly there. Tetapi awak kena faham, dia travel the whole body. Cuma dia akan attack, dia akan kata dia akan reach the uterus. Jadi daripada situ, hormon itu akan influence the uterus. Maka itulah akan ada cycle yang kedua, iaitu menstrual cycle. Menstrual cycle ada berapa fasa? Tiga juga. The first one pada hari kosong sampai hari kelima atau enam ketujuh. Itu adalah fasa menstrual flow phase. Good job. Menstrual flow phase. Pada ketika itulah perempuan akan mengalami period pendarahan dekat dia punya rahim yang normal. Okey, pada ketika itu memang depends on people. Kadang-kadang ada rasa sakit, ada rasa cramp, period cramp. The term is period cramp. Kenapa ada period cramp? Because pada ketika itu rahim awak ni ibaratnya memang terhakir. Sakitlah. Okey, memang terhakir sebab tisu tu tercabut. Okay, adanya constriction of blood vessel. Macam mana nak rasa constriction of blood vessel? Ibaratnya awak ambil, awak ambil tali, awak ikat lah. Okay, awak ikat awak punya biceps tu kuat-kuat. Macam tu sakitnya, tapi tak standing dengan apa yang perempuan hadapi tiap bulan. Memang indescribable. You tahulah kalau tengok YouTube tu macam-macam dia buat. Ibaratnya ada electric, okay, ada ni electricity, you know. I believe that's true lah. Because lelaki memang tak akan faham eh, the struggle of a female. Okay, and then ada rupture. So memang sakit pada hari kosong dan enam. The first 3 days memang hang kau gedabak keluar eh. Untuk lelaki maybe tak tahu, tetapi let me tell you eh, bila darah yang keluar itu bukannya macam cecair saja, tidak eh. Dia keluar ketul-ketul eh. Ketul-ketul itulah tisu of the endometrial lining tu. Okay, tisu epithelial yang dekat luar tu tercabut sekali. That's why perempuan kalau kadang-kadang dia period, dia akan rasa macam ketul, macam ada benda keluar, ketulan. Sebab itu adalah ada endometrial tissue. Adakah ia normal? Ya, ia normal. So, you don't have to worry lah kalau keluar tu seketul besar ke, seketul kecil ke dan sebagainya. Okay, lelaki, I don't think you all know. Tetapi, let me tell you straight to the face eh. Kerana saya tahu bila saya belajar. Memang itu yang berlaku eh. Then bila dah towards the end of the menstrual flow phase, memang dah kurang lah darah itu keluar. And one point, kalau for the Muslim you understand eh, bila kadang-kadang pagi ada keluar sikit, the term is the darah tu keluar sikit, tengok dekat mana, tengok dekat tu lah pad tu kan. And then kalau tengah hari dah tak keluar, and then petang dah tak keluar, dah boleh mandi, wajib eh. Itu untuk for the female Muslim. Kalau dekat UK, they don't use pad, they use tampon eh. You google lah tampon tu apa. Dia sumbat je dekat dia punya vagina tu. Bila dia sumbat, sudah akan serap lah. If you ask me which one is more hygienic, adalah definitely pad lah. Okay, because tampon tu somehow memanglah dia kata ni, tetapi actually is more prone to infection. And for Muslim, cannot do that eh. You kena pakai pad eh. Itu adalah pada hari 0 sampai ke 6 ataupun 0 sampai ke 5. Kemudian perempuan dah tak period. Okey, kenapa perempuan dah tak period? Pada ketika ini estrogen makin lama makin, the level of estrogen semakin lama semakin meningkat sejajar dengan follicle yang semakin grow dalam ovari. Semakin follicle grow, estrogen makin meningkat, so dia akan stop the bleeding. Bila dia stop the bleeding,
Apakah fasa kedua dalam menstrual cycle? Bila dah stop bleeding, directly selepas stop bleeding, apa yang berlaku? Apakah fasa dia? Proliferative phase. Proliferative phase. Sebab pada ketika itu perempuan dah tak period dah. Okay? Dia punya rahim tu dah ibaratnya the term adalah cuci. Eh? Dia dah cuci dah. Dia dah buang. Now, tetapi dia punya kebal balik. So adanya proliferation of cells. Adanya cell proliferation, adanya cell division. Okay? Di mana membentuk balik ketebalan uterus itu. Maka dengan itu fasa ini adalah proliferative phase sampai hari ke-14. Tetapi bila hari ke-14, ini dalam uterus, ovary pula hari ke-14 ada ovulation. Pum, keluar telur. Now, automatic bila keluar je telur, corpus luteum akan form. Bila corpus luteum form, dia release progesterone more than estrogen. So bila as progesterone hits the uterus, sampai dekat uterus tu, more than the estrogen, now dia dah tukar nama daripada proliferative, dia akan become fasa dekat uterus. Secretory phase. Eh? Kenapa fasa the secretory phase? Sebab adanya secretion of progesterone dekat dekat the uterus. Jadi pada ketika itu memang akan maintain sahaja sampai ke hari ke-28. Pada ketika itu adalah sesuai, sangat sesuai sekiranya suami isteri you nak, you do the thing, if you want to do the thing and you want to conceive, you nak anak, itu adalah hari yang sesuai. Macam mana kita nak kira? Sedang saja, okay, let's say hari kelima you habis period, you kira lah pada hari ke 13, 14, 15, time tu you project lah 3 hari, senang cerita kalau you nak sangat kan, nak anak. So you cubalah 3 hari 3 malam. Cuba you buat. Okay, insya-Allah bagi mereka yang kahwin, kalau ada rezeki memang you akan pregnant lah. Sebab pada ketika itu adalah kita panggil window, itu adalah zone tingkap, fasa tingkap, di mana telur itu memang akan keluar daripada ovari, dia berkeliaran, berlega dekat fallopian tube, dan sekiranya ada sperm yang fuse dengan the egg, tambah pula ada secretory phase di mana endometrium lining tu memang maintain, maka akan adanya fertilization, dan the second thing adalah adanya implantation, proses pelekatan. Kita nak melekat embryo tu dekat endometrium during secretory phase. During secretory phase lah endometrium tu tebal, so mampu mempertahankan, prevent the zygote itu, the blastocyst itu daripada tercabut. So dia melekat, so akan adanya pregnancy. Kalau tidak melekat, tidak ada pregnancy. That's why the term kampung rahim tidak kuat. Okay, contoh. Rahim tidak kuat, maksudnya endometrium tu tidaklah tebal. Okay. And then ada apa lagi? Kadang-kadang tu memang tak ada rezeki lah. Okay. Kadang-kadang tu sperm datang, telur tak ada. Means that telur tu dah degenerate. Okay, depends lah. That's why penting you belajar reproduction ni as a kita panggil apa? Sexual education. Not for you to do sex. Okay, it's just for you to plan in the future, the marriage. Ingat pesan sir, bila awak dah habis nanti, macam mana awak nak tahu, awak ukur je. Okay, memang sekarang kita ada apps dan sebagainya. But manually, what can we kira habis saja awak period, let's say 6 hari bulan, so awak dah kahwin, awak cubalah bersama dengan pasangan pada 13, 14, 15. Kalau awak macam lagat, buatlah 12, 11, 12, 13, 14, 15, cubalah. Okay, kalau ada rezeki, ada untuk awak pregnant. Dan apa yang kita boleh buat juga, kalau awak tak nak pregnant, tak payahlah awak bersenyawa, tak adalah awak bersama dengan pasangan awak pada 13, 14, 15 kan. So you bersamalah dengan awak punya husband, pasangan pada 20 hari bulan sampai ke 30. Time tu bolehlah nak bersama dan tak pregnant. Theoretically-nya tak pregnant sebab secondary oocyte dah degenerate. Okay? Dia dah tak ada lah masa tu. So depends on you lah. So this one adalah one thing that we can learn in my class that you can practice in your later life. Janganlah practice sekarang. Seram ya. Okay? Habis.
female reproductive cycle. Dan as I told you, I dah sediakan dengan baik hatinya, tidaklah baik hati tapi memang I buat juga. Saya dah sediakan the nota dekat lecture note sini. Is it? Okay. Mes ini saya present. I dah sediakan untuk awak nota yang telah saya buat last semester. Actually, saya ingatkan saya nak buat, bagi awak buat latihan. Saya kosongkan ni, awak isi. Tetapi saya rasa macam banyak sangat kerja and I tak nak stress you sangat. Kita nak fokus exam. So, I dah sediakan this one lah untuk mensimplify the whole 7 lecture ke 6 lecture dalam satu muka surat. This one, you don't give it to anyone eh. Keep it to yourself only. I do this only for you and for my class only. Kelas lain tu nanti lecturer diorang boleh settlekan. You are my responsibility, so I sediakan untuk you. Nak memudahkan urusan you. So, awak boleh guna ni untuk exam. Okay? Okay, hello juga cakap pasal exam kan. Nanti habis kelas nanti kita akan sambung. Saya ada taklimat sikit. Habis-habis taklimat kan. Saya ada cerita sikit pasal exam ni. Dan sebagai tahun later supaya kita bersedia lah. Tetapi sekarang saya akan beritahu lepas nak habis kelas. So kita nak discuss dulu kita punya past year. Okay, so boleh buka past year sekarang as we want to discuss it now. Dan after that kita akan berehat lah sebelum nak cik makan. Okay, so tengok soalan 2. 2A betul? Betul ke? 2. Soalan 2. Soalan memang akan bagi graf macam ni. Kalau objektif pun dia akan bagi graf macam ni. Lepas tu dia minta awak identify. Itu adalah soalan objektif. Okay, dia tak akan bagi direct untuk PSPM. Semua boleh nampak ke saya punya screen? Boleh, sir. Boleh, eh? Good. Okay, sebelum kita go into anything, sila baca soalan. Jangan panik, tak tentu pasal. Baca dulu soalan, baru kita tengok apa benda-bendanya. Figure 2 shows the level of different hormones in ovarian cycle. Bila kata ovarian cycle, awak terus tarik tepi. Tarik dulu, jangan buat apa-apa. Bertenang dulu. Bila tarik ini adalah cara untuk awak bertenang. Tarik tepi. Nak tarik apa, awak tuliskan fasa dia. So, hari ni saya nak attack perempuan je sebab ni adalah awak punya ni kan. Awak punya kelebihan. So, saya nak tanya Ain Viani H39 ada? Ain? Cari sekejap. Mana makcik ni? Ain Ivy? Tak dengar ke? Okay, kita tukar orang. Alia Maisara. H38. Ada? Saya semua tak dengar. Tak ada. Habis. Angela H37. Angela? Aku tak dengar. Evelyn lah. Angela, dengar tak? Bisa. Jawab. Saya tak dengar tadi apa soalan dia. Apa soalan dia, sir? Soalan saya adalah ovarian cycle. Nyatakan 3 ovarian cycle. Mula-mula proliferative phase. Ovarian cycle. Ovari. Kejap, sir. Ada siapa yang nak bantu Angela? Oh, follicular phase. Okay, lagi? Lepas tu ovulation. Okay. Luteal phase. Luteal phase, good job. Thank you.
Thank you, sir. Okay, ini adalah tiga fasa ovarian cycle. So, ovarian cycle ni senang saja sebab dia punya phase tu dia adalah hari ke, dia macam ni, dia ada tengah-tengah. Tengah-tengah tu definitely yang tengah ni, ini adalah ovarian cycle. Sebelum ovarian cycle akan ada fasa yang 14 hari ni, iaitu follicular phase. Lepas saja ovarian, definitely adanya luteal phase. So daripada sini awak dah tahu dah which phase is which phase. Okay, this one awak terus tukar, awak boleh tahulah Q ni adalah follicular, R ni adalah luteal phase. Okay, cuma dalam lecture sebahagikan follicular ni kepada dua fasa ke tiga fasa? Dua fasa. Awal, early follicular phase dan juga mid and late luteal phase, follicular phase. Okay, sebab kenapa sebahagikan? Sebab dalam follicular phase ni ada banyak perkara yang berlaku. Okay, kita tak boleh nak sekalikan lah. So, seasingkan early dan juga mid and late follicular phase. Kenapa ada early follicular phase? Sebab early follicular phase ini dia berlaku sejajar dengan secretory phase of menstrual cycle. That's why seasingkan supaya senang saya nak explain. Senang saya nak buat nota jugalah. Name the phases Q and R, state one important event that occur in each phase. Q phase ni adalah follicular phase. Sebab apa? Adanya follicles development. Tu je. Tu saja. Important dia adalah, event adalah adanya follicle development. If you write follicular phase and then adanya follicle development or several follicle grow develop, senang saja dah dapat dua markah. Okay? Kalau kata adanya Graafian follicle development pun boleh lah, asalkan merujuk kepada follicle. Okay. Kemudian phase R itu adalah Angela dah kata, which is luteal phase. Kalau dah kata luteal phase, adanya apa? Development and degeneration of corpus luteum. Soalan boleh, awak boleh kata adanya degeneration ataupun adanya development of corpus luteum pun boleh. Awak kata degeneration saja pun boleh. Tetapi awak kena ingat, ni kelas saya. You kena tulis lengkap. Adanya development and degeneration of corpus luteum. Sebab corpus luteum ini sentiasa ada ke, anak-anakku? Tidak. Tak ada kan? Dia ada sampai hari ke, let's say hari ke-15, dia hanya ada sampai let's say 28 saja. Masuk saja the next cycle, dia akan start to degenerate. So awak tak bolehlah kata ada development saja, tak boleh. Awak kena kata adanya development and degeneration of corpus luteum. Okay, tambah sekarang. Be specific. Good job. Satu markah, satu markah. Senang saja dapat empat markah. Senang ke tak? Tindik je. Senang ke tak? Senang, sir. Senang. Good. Identify hormone S, T and U and state their functions in menstrual cycle. Okay, tiba dia minta hormone S, T and U, apakah function dia dalam menstrual cycle. Macam mana nak tahu S tu apa? Cuba awak tengok S dulu. S ini dia meningkat, dia sangat tinggi ketika, dia level dia agak tinggi ketika in early follicular phase. Tak lain tak bukan, okay, this S ini adalah follicle stimulating hormone. Sebab apa? Level dia tinggi that dia trigger the follicle development. Dia tak boleh rendah. Kalau dia rendah, macam mana follicle nak grow? Nama dia sendiri adalah follicle stimulating hormone. Dia yang stimulate follicle to grow. Kalau level dia tinggi, macam mana follicle nak grow? Okay, so S itu adalah FSH ataupun nama penuhnya follicle ada dash stimulating hormones. Untuk apa? Stimulate follicle. Itulah jawapannya. Itulah function dia. Stimulate follicle ataupun stimulate the growth of the development of for follicle. Okay. Kemudian awak tengok pula TNU.
Tapi soalan ni agak cacat dia sebenarnya sebab FSH ni tak ada kaitan pun dengan menstrual cycle. Cuma kaitan dia adalah bila follicle itu grow, maka dia akan release of estrogen. So, awak tambah sikit sebab soalan ini sendiri faulty. FSH akan stimulate follicle to grow to secrete estrogen. Sebab estrogen inilah yang akan memainkan peranan yang penting dalam menstrual cycle. Soalan nak menstrual cycle. So awak kena letak adanya secretion of estrogen from the developing follicle. Tambah eh. FSH stimulates the development ataupun the growth of follicles that secrete ataupun release estrogen. Estrogen ini yang akan memainkan peranan dalam menstrual cycle. FSH tidak. FSH, LH itu dia main peranan dalam ovarian cycle. Yang influence menstrual cycle adalah estrogen dan progesterone. So now awak tengok pula, bila kata menstrual cycle saya dah cakap, ada dua hormon yang memainkan peranan yang penting dan yang influence the menstrual cycle. Apa dia? Avril H37. Apa dua hormon yang memainkan peranan dalam menstrual cycle? Estrogen. Apa dia? Estrogen. Estrogen. Dengan? Progesterone. Good job, betul. Okay, dua hormon yang memainkan peranan yang penting dalam memainkan peranan yang penting adalah estrogen and progesterone. Okay. Jadi mestilah TNU ni salah satu tu adalah estrogen ataupun progesterone. Tu je lah. So awak tengok TNU. Dalam dalam menstrual cycle ada fasa apa? Saya nak panggil Arklin Akera. Page 39. Percaya kan? Tak ada je. Okay, tiada eh Mina ni. Claudia Afendi, H39. Yes sir. Apakah fasa menstrual cycle? Ada berapa? Ada tiga. Tiga, the first one? Menstrual flow phase. Menstrual flow phase, good job. Yang kedua? Phase. Proliferative. Last one? Secretory phase. Secretory phase. Good job. Pandai. Thank you. Okay. Menstrual flow phase, proliferative phase. Menstrual flow phase berlaku pada hari ke berapa? Elmira Usak, H47. Kita cari ya. Elmira. Better. Chelsea Estefi, H39. Chelsea? Meh. Afarida Fauzi, H38. 0-5. Good job. Menstrual flow, 0-5. Proliferative? 6-14. Yes, 13-14. And then, secretary? 15-28. Let's say 14-15-28 lah. Okay, good job. Thank you. So, awak tengoklah. Awak sendiri boleh agak. Kalau hari ke-14 ini, ini adalah ovulation. Mark the ovulation, dia yang akan memisahkan the proliferative phase dan juga secretory phase. Maksudnya sebelum hari ke-14 itu hanya satu hormon sahaja yang lagi tinggi daripada hormon yang lain dalam menstrual cycle. Hormon apa yang tinggi ketika proliferative phase? Faika Fatana? Mana perempuan ni?
Fatin Maisara H38. Registeran custom. Ketika proliferative phase, hormon apa yang lagi tinggi? Yang untuk promote repair. Proliferative kan repair? Hormon apa? Ada dua je hormon. Estrogen ke progesterone? Yang mana lagi tinggi dalam proliferative phase? Progesterone. Ada siapa yang nak bantu? Estrogen, sir. Jawapannya adalah estrogen. Thank you. Okay, thank you both of you. Jawapannya adalah estrogen. Estrogen ini yang akan promote repair of the endometrium. Okay. Bila awak dah habis period, perempuan you should know this. Jangan memalukan perempuan eh. Memalukan hawa je. Bila period, dekat atas ni ada lapisan endometrium. Dia dah tercabut ni. Kalau period means dia tercabut. That's why awak period. Tetapi dia kena repair balik. Dia kena grow balik. Otherwise macam mana awak nak pregnant? Itu adalah ciptaan Tuhan. Sunnatullah yang telah diturunkan kepada awak sebagai seorang perempuan. Special eh. Apa yang awak hadapi tiap bulan menjamin awak syurga. Faham? You period tapi you pregnant, maka terhapuslah dosa you ketika you beranak. Okay, so you should know this. Tuhan akan bagi ni, tetapi Tuhan minta you learn this. So kena faham. Bila habis saja pregnant, bila habis dia period, dia kena grow balik sebab nak lapisan luar ni kena grow balik sebab kita nak make sure awak pregnant. Jadi siapa yang akan promote the repair hormon? Estrogen. Estrogen tu dekat ovari, tapi ni adalah ovari. Bila estrogen tu dia akan release, dia akan promote the repair and the growth lah. Ni adalah estrogen. So ketika proliferative phase, estrogen is more than progesterone sebab kita nak repair. Tetapi bila hari ke-14, bila dah ada telur, adanya secondary oocyte release, adanya sperm, let's say adanya persenyawaan, maka akan adanya formation of corpus luteum dalam ovari. Ketika ini dia akan release progesterone more than the estrogen lepas hari 14. Lepas hari 14, kalau dalam menstrual cycle dia adalah secretory phase. Maksudnya sekarang during secretory phase, progesterone itu release more than the estrogen. Sebab apa? Kalau estrogen tadi dia nak promote repair and the growth, now pada hari ke-14, sini dah tebal dah. Jadi apa yang progesterone ni buat? Dia maintain saja. Okay, dia akan maintain saja. Okay, dia adalah promote sikit repair. Dia macam adalah promote thickening lagi. Tetapi the keywords adalah dia maintain. Sebab more maintaining daripada membina. Awal-awal tadi during proliferative phase, estrogen tu lagi banyak membina dan dia nak maintain. So that's why dalam secretory phase, progesterone level is more than the estrogen sebab dia nak maintain tu. Okay, supaya adanya pelekatan, adanya pregnancy. Okay. Jadi awak tengok dekat gambar rajah yang diberikan. Padam balik supaya clear sikit gambar ni. So daripada graf ini awak boleh nampak T ini lagi tinggi daripada U ketika Q phase. Ketika proliferative phase. Q ni adalah ovarian. T ni lagi tinggi ketika secretory phase. Ini adalah secretory phase. Tetapi awak boleh nampak bila dekat this ni proliferative phase. Bila dekat secretory phase, this one adalah secretory phase. Level of T ni drop, that U ini lagi tinggi daripada T. So U ini lagi tinggi daripada T dalam secretory phase. Manakala T ni pula level dia lagi tinggi daripada U during proliferative phase. Jadi kita boleh tahu dah bahawa T ini adalah apa? Estrogen. Estrogen. T adalah estrogen
U adalah progesterone. Progesterone. Itu je. So awak tengok jawapan. T itu adalah estrogen. Sebab apa? Dia akan stimulate the growth ataupun thickening of endometrium. Okay? Ambil yang first ni. Stimulate the growth or thickening and vascularization of endometrium. Apa dia vascularization? Formation of blood vessel. Okay. Formation of blood vessel. And then, sebab itulah dia penting dalam phase apa? Dia tinggi dalam phase apa dalam menstrual cycle? Which phase? Proliferative phase. Proliferative phase. Fasa proliferative. Progesterone pula adalah hormon U sebab apa dia tak maintain. Okay. Continue the thickening and vascularization pun boleh. Awak buat maintain the endometrium pun boleh. Dalam lecture tu buat apa? Maintain endometrium. Okay. Satu markah, satu markah. So, progesterone ini dia penting dekat mana? Dekat fasa mana yang dia lagi banyak? Of menstrual cycle? Secretory phase. Good job. Secretory phase. Okay. Yang ni awak boleh baca sendiri. Next. Soalan mana ke? This one kan? 5A. Okay, tengok 5A. Figure 5A shows the menstrual cycle in human. Adanya egg release. Okay, ada bagi gambar lagi. Memang awak kena faham. Lepas tu pula dia bagi egg release. Tiba dia bagi bawah ni apa? Menstruation. Lining of uterus build up. Lining maintain, lining breaks down. Kita bertenang, kita tengok dulu. So dia dah bagilah yang graf ni adalah estrogen and progesterone. Tiba adanya egg release. So dia dah kata ini adalah menstrual cycle. Figure 5A shows a menstrual cycle in human. Bukan dalam katak ke apa eh. Hidupan lain-lain sikit. Kita ni adalah the one yang kita tengok human. Kalau you belajar, kalau you sambung apa ni, jadi doktor haiwan, you akan belajar yang binatang punya. Menarik. Okay, tapi tak naklah banyak sangat. So you tengok menstruation. Menstruation ni adalah apa? Fasa apa? Nama fasa dalam menstrual cycle. Anyone? Menstrual? Menstrual flow phase. Adanya pengeluaran menstruation tu kan? Menstrual flow phase. Kemudian hari part ke-14, adanya lining of uterus build up, adanya repair. So this one fasa apa? Proliferative. Adanya proliferative phase. Sebab adanya proliferate. You tengok ni, ketebalan ni. Ni ada ketebalan. Pada menstruation, adanya dia menipis. Bila menipis ni adanya tercabut lah. Rupa akan period. Tetapi bila hari keempat, hari-hari keempat, hari kelima, dia akan stop period, dah mandi wajib. Dia punya uterus semakin lama semakin menebal. Adanya cell division ni. Proliferation of cell dalam ni. That's why this fasa adalah proliferative phase. Ketika hari ke-14, adanya ovulation in ovary, adanya egg, dah tak panggil proliferative phase. Pada ketika ini, adanya maintenance. Lining is maintained. So ini adalah fasa apa? Secretory. Secretory phase. Pandai. And then pada hari ke-14, lining breaks down. So ini fasa apa? Menstrual flow phase. Ya. Yeah. Ini adalah start second cycle. Menstrual flow. Maka ini adalah satu cycle. Ini adalah cycle yang lain. Dan awak tengok, ketika lining of uterus, ketika proliferative phase, hormon apa yang lagi tinggi? Estrogen ke progesterone lagi tinggi? Awak tengok, this one. Hormon apa?
Estrogen. Estrogen lagi tinggi kan? So boleh nampak estrogen is more than progesterone ketika proliferative phase. Now I tengok secretory phase. Progesterone ke estrogen lagi tinggi? Progesterone. Progesterone lagi tinggi daripada estrogen. So awak boleh nampaklah estrogen ini pentingnya untuk this lining of uterus to build up. Maksudnya estrogen itu sendiri sangat-sangat penting untuk thickening, penebalan ataupun repair ataupun growth of endometrium. Manakala awak boleh nampak progesterone pula disebabkan secretory phase ni adanya lining to maintain, progesterone itu sendiri function dia adalah untuk maintaining ataupun continue the thickening of endometrium. Okay? Senang. Name the structure that secrete estrogen and progesterone after day 14. Siapa yang akan release estrogen and progesterone ini? After day 14. Bolehkah awak kata dia follicle? Tak boleh. After day 14 adanya ovulation, dia dah tukar kepada corpus luteum. Okay? Jawapannya adalah corpus luteum. Corpus luteum ni dekat mana? Dia berada dekat? Ovari. Dia berada dekat ovari. Jadi, corpus luteum ini, dia release hormon apa yang lagi tinggi daripada hormon apa lepas hari 14? Progesterone. Lagi tinggi ke lagi rendah? Progesterone lagi tinggi. Is higher than, lagi higher daripada the estrogen. Okay, good job. Why does the level of both hormones drop after day 28? Kenapa the level of hormone drop 28? Sebab apa? Tak lain tak bukan, corpus luteum degenerates. Itulah. Because corpus luteum degenerates. Dan kenapa basically? Sebab tak ada implantation of embryo. Patutnya ni satu markah eh, sorry. Satu markah ni sebab tak payah nak explain. Because the corpus luteum akan degenerate. Kenapa degenerate? Tak ada pregnancy lah. No fertilization. Okay, due to no fertilization ataupun tak adanya implantation of embryo in the endometrium. Okay, nanti you akan belajar nanti dekat pregnancy this one. HCG semua ni you akan belajar lah. Okay, ketika esok awak belajar. So basically corpus luteum degenerates due to no fertilization ataupun fertilization followed by implantation of embryo in the endometrium. Disebabkan itu, maka corpus luteum tak boleh maintain. Bila corpus luteum tak boleh maintain, boleh ke dia maintain release of progesterone and estrogen? No. No. Bila corpus luteum tak ada, progesterone and estrogen pun akan drop. Drop, maka akan start menstrual flow phase. Maka boleh tak dia maintain the lining of the uterus, the endometrium, boleh tak dia maintain? Tidak. Tidak. Maintain endometrium? Tidak. Maka akan perempuan akan period lah. Menstrual flow akan berlaku. Okay. Good job. What causes menopause? Basically perempuan dia akan menopause sebab no more follicle development. So basically perempuan as I say in my lecture, perempuan lahir dengan certain amount of follicles. Dah lah, memang tiap bulan tu sekali 20 akan grow. Tetapi yang akan mature hanya berapa? Satu atau dua. Lagi 18 tu akan degenerate. Apa term degeneration of follicle tu? The term atresia. Pandai, okay. Lagi dalam 20 itu hanya satu atau dua akan mature.
Tetapi lagi 18 atau lagi 19 itu akan atresia. Atresia. Dia akan degenerate. So perempuan, kalau dia dah lahir, if let's say you dah lahir dengan let's say a million, at one point dia akan dia akan stock dia, perempuan ni, dia akan berkurang lah. Okay, and usually start daripada dia lahir dan sebagainya, start the period dan sebagainya, at one point pada umur 55 sampai ke 60, perempuan akan kehabisan dia punya follicle. Bila dia kehabisan follicle, boleh tak perempuan mengandung lepas 55 dan 60 ni? Tidak. Tak boleh. Bila tak boleh mengandung sebab tak ada follicle, maka fasa ini dipanggil menopause. Dia dah tak boleh nak menghasilkan telur lagi. Nomornya follicle. Bila nomor follicle, ada tak follicle tadi dah akan release estrogen and progesterone. Bila estrogen and progesterone ada, akan ada period, akan adalah menstrual cycle. Tetapi bila dah tak ada follicle, perempuan akan period dah ke ketika ini? Perempuan? Bila awak dah tua, awak period ke? Tidak. Tidak. So, bila dah tak ada follicle, maka menstrual cycle ini pun dah takkan, dah tak ada lah. That's why perempuan pada umur 55 ke 60 disebabkan follicle dia dah habis, maka estrogen and progesterone ni pun dah tak cukup nak support this menstrual cycle, maka perempuan akan stop period pada ketika inilah. Okay? That's why perempuan tu, as I said in my lecture, perempuan tu special. Limited edition. The term adalah limited edition because you hanya boleh mengandung hanya pada satu masa saja, dalam satu tempoh saja, daripada umur 12 sampailah umur let's say 55. Tetapi as I said, perempuan nak mengandung jangan lebih 40, jangan lebih 35, 40 lah, sebab you ada higher chances of getting anak yang ber syndrome, sebab awak punya basically meiosis tu berlaku dengan the success rate of meiosis tu dia akan berkurang semakin meningkat umur. Tetapi meningkat umur start daripada 35 sampai ke 50 tu memang kurang lah. Okay, dia punya success rate. So akan adanya division, adanya aneuploidy. So kita tak nak lah. So that's why kalau you nak pregnant, make sure umur you adalah below 40 ataupun 35 lah. Paling puncak umur awak 30 ke 34. Itu memang confirm awak. Awak akan subur lah, senang cerita. Okay. That's why perempuan ni adalah limited edition. And you women, you have to understand, you have to appreciate yourself, you have to love yourself. Okay. Dan as I say, perempuan ni dilahirkan pandai. Okay. Tetapi itulah, when it comes to men, diorang ni bodoh sikit. Bukan bodoh banyak. Perempuan ni pandai, tapi bila when it comes to men, dia jadi bodoh. Lelaki pula taklah pandai sangat, tetapi lelaki ni adalah opportunist. Memang suka mengambil kesempatan. So 2 kali 5, 5 kali 2. Itulah yang makes human lah, tak ada siapa yang sempurna. So untuk lelaki, awak kena faham jangan sebab bini awak umur 55 tahun, kau gatal lagi, mungkin kau nak kahwin lain. Ini berlaku this is happening in real life. Sebab apa? Kenapa lelaki ni gatal Let me tell you straight to your face. Kenapa lelaki ni gatal sampai dia tua, dah tua bangka pun getik? Sebab apa? Sebab lelaki dia punya dia menghasilkan sperm throughout his life. Spermatogenesis itu berlaku sampai lelaki itu mampus. Dah tua bangka pun, okay, dah tua-tua pun, orang kata dah kendur pun, masih gatal Sebab lelaki ini dia menghasilkan sperma throughout his life. Itu fakta. The biological explanation kenapa lelaki ini gatal sampai kemampus sebabkan dia menghasilkan sperm. Tapi perempuan at one point bila umur 60, dia dah tak menghasilkan follicle, dia dah tak rasa apalah. Okay, dia fokus nak masuk syurga je, fokus nak mati je. Lelaki tidak selagi boleh, kalau boleh dia nak reproduce tu, dia akan reproduce. Sebab itu adalah biological explanation to the man and to the male itself, sebab dia menghasilkan sperm throughout his life.
Okay? Sir. Ya. Yeah. Yeah. Kalau ada perempuan yang apa? Umur 60 macam tu buat IVF, boleh lagi kah? Kalau dia ada follicle, dia simpan follicle dia dekat bank dan dia nak pregnant, macam ikutkan mustahil lah sebenarnya. Melainkan dia lakukan surrogate. Untuk Malaysia tak tahu, untuk Muslim memang tak boleh lah ibu tumpang tu. Sebab kalau dia nak pregnant pun macam tak larat je. Dia kena buat ni, dia kena analyse dia punya rahim. Adakah mampu untuk tampung dia baby untuk 9 bulan. Kalau orang putih dia dia lakukan ibu tumpang. Untuk Muslim tak boleh lah, haram eh. Untuk I don't know for a Christian, I tak sure. Tetapi untuk luar negara dia orang lakukan surrogate. Tetapi theoretically-nya tak boleh lah. Okay. Okay, sir. Okay. Thank you, sir. Welcome. Dan I dah habis dia punya ni. Dan kenapa eh kau tengok jantan ni, cerita sikit lah pasal haiwan jantan, haiwan betina. Kenapa dia, kenapa, okay bukan haiwan jantan betina, kenapa lelaki ni, nak dengar cerita ke kenapa lelaki ni curang? I boleh explain. Kenapa sir? Okay, kenapa lelaki ini they attend to cheat. Dia orang tend to cheat, maksudnya dia prefer, selalu curang. Sebab satu je, lelaki ni tak mengandung. Itu explanation dia. Lelaki ni tak mengandung, lelaki ni tak care. The term is care, tetapi untuk human the term is tak breastfeed the child. Okay, dia tidak jaga anak tu. Jaga tu means, you know like all this. Memang lelaki tu buat ni, apa ni, jaga ni. Tetapi dia tidak sama dengan whatever yang female hadapi. Eh. Lain. Dan yang paling penting, dia tidak pregnant. Bila dia tak pregnant, when we talk about pregnancy and menjaga baby, breastfeeding, dia adalah kita panggil investment. The term is investment. Kalau you belajar nanti dekat degree, you belajar behavioral biology. Biology ni ada bidang behavior, saya ambil dulu. Dia align dengan reproduction. Eh. So dia akan explain kenapa lelaki ni curang. Sebab firstnya adalah lelaki ini tidak pregnant dan dia tidak jaga, dia tak breastfeed. Bila dia tak do this thing, investment lelaki ini dikira kurang berbanding perempuan. Investment in reproduction. Eh. Satu. Yang kedua, lelaki ini menghasilkan apa? Sperm. Sperm ni, as I said, dihasilkan through their life. So, secara tidak langsung, lelaki ini rasa dia kenapa dia kena commit eh? Ha, itu betul eh. Kenapa dia kena commit eh, sedangkan sperm ni aku hasilkan tiap-tiap bulan. Okay, aku hasilkan banyak pula tu. Dan sperm tu kecil. Bila kecil, investment dia dalam satu sperm nisbah dengan satu ovum sangat-sangat berbeza. Investment untuk lelaki ni sangat-sangat rendah berbanding dengan perempuan yang menghasilkan ovum yang biggest tu, yang sangat besar. Perempuan pula bagi all the dia punya organelle. Segala organelle awak dapat ni, awak dapat daripada mak eh, secondary oocyte tu ada semua benda. Mitochondria, lysosome lah. No lysosome. Rough endoplasmic reticulum, all those you get from your mother eh. You not getting from your father. Bapak kau bawa apa? Apa yang lelaki bawa? Nucleus saja. Lelaki bawa kromosom saja. Yang perempuan ni bawa semua benda. Rough endoplasmic reticulum, mitochondria, bla bla bla, cytoplasm semua. Itu perempuan yang bawa. So you boleh nampak investment, even secara reproductionnya lelaki ini start daripada berwudu tu dah lah buruk. Emo kan? Punya investment lagi kecil berbanding dengan perempuan. Dan kita translatekan dalam behavior in term of investment, the term investment. That's why disebabkan lelaki ini secara keseluruhan dalam relationship, dalam reproduction, dia invest paling kurang
That's why dia kurang hard. That's why they tend to cheat more. That's why kini senang untuk curang. Bermakna perempuan, perempuan ni tahu. Dia tak boleh nak curang sebab apa? Dia kena mengandung. Berapa bulan? 9 bulan. Dalam 9 bulan itu, untuk perempuan tu curang, susah sebab dia mengandung. Dia kena bawa baby dalam perut dia. Lelaki, kau dah lepas dalam, lepas kasarnya, sorry ya, I memang mulut cerupa. You dah lepas dalam, you mengandung ke tidak? Yang mengandung adalah you punya wife. Your wife tu yang pregnant. Your wife yang menghadapi, yang bawa baby tu yang kena hadap kesengsaraan of the pregnancy. But apa yang lelaki buat? Lelaki pregnant ke tidak eh? Tidak. So dia tak rasa benda itu, so dia dengan sperm yang dihasilkan setiap hari, setiap bulan, dia akan rasa macam he needs to release somewhere else, you know? That's why lelaki ni senang nak curang. Because the term is dalam behavior biology, investment lelaki itu paling kurang dalam reproduction and dalam care, C-A-R-E, nak menjaga. Ada formula dia yang I don't have to tell you, tapi you akan belajar lah kalau you ambil biology, you belajar kalau you ambil psikologi pun you akan belajar juga benda ni. Okay, dia ada kaitan sikit dengan psikologi, counseling and psikologi kalau you sambung, you akan belajar this thing, I think lah. Tapi macam rasa I learn this based on biology but adalah relate sikit dengan psikologi. And masa dalam kuliah tu macam, my god, masa saya belajar dulu lah, macam, trashnya lelaki ni. So that's why I'm anti sikit lah lelaki sebenarnya. I memang akan women empowerment eh. Tetapi as I said eh, tuan tu adil lah. Perempuan ni dah ni, tetapi when it comes to guy, bodoh eh, jadi bodoh. Bahasa tak payah nak, I dah mana nak cover. Memang jadi bodoh when it comes to man and relationship. Lelaki ni pula, that's why lelaki ni juga opportunist. Sebab dalam investment dia, term is memang investment dia, dalam relationship, dalam reproduction, dalam kehidupan itu sendiri, dia adalah yang paling kurang berbanding perempuan. That's why they tend to cheat more, knowing that they are investing less. Bila you invest less, bet you invest less dekat semua orang instead of you invest banyak dekat someone. But that's why datangnya agama lah. Okay? That's why the religion come. Okay, the religion come to memperbetulkan this ni eh. Hebatnya Tuhan tu eh. Sebab nak memastikan adanya hukum hakam, all these laws in the world, adanya hukum dalam Al-Quran, your Bible, everything, that you have to commit. You have to be setia. Okay, sebab apa? Untuk menghargai perempuan eh, basically. Whatever is there in the laws, in the your Quran, and in your Bible, in your kitab, whatever you believe, the what we call commitment, the loyalty itu basically adalah kita nak hargai perempuan because they are investing more than the guy, than the male itself in the world. That's why adanya loyalty comes, kesetiaan itu untuk menghargai wanita di luar sana. Okay? Dan Malaysia ni susah sikit lah. Sebab apa? Untuk lelaki kan? You all know lah. Especially the Malays eh, kena sediakan hantaran. Hantaran RM10,000. Mampus kan nak cari kan? But in term of reproduction, dia memang tak akan sama dengan whatever yang perempuan akan hadapi throughout her life in the marriage. Memang tak akan sama sebab dia kena hadapi banyak eh. Selain daripada antaranya pregnancy dan sebagainya. That's why my advice eh, to my student, especially the female, apa yang saya dah explain ni, okay, jangan percaya lelaki sangat. Lelaki pun tahulah, you sendiri tahu kawan-kawan you macam mana. So jangan percaya lelaki sangat. And my advice is, because I came from a strong women family, maybe because of my family background juga. Family background saya, anak sulung memang kebanyakannya perempuan dan semua yang power-power eh. My family memang all success lah, businessman, businesswoman eh, bukan businessman. Businesswomen, lecturers, all the strong female figures eh. And we do know that for all the female out there, sebelum you kahwin, my advice, make sure you ada career.
you kena ada career, kerja. You kena ada kerja, you find your own money. Kalau you ada rumah lagi bagus, minimum you ada kereta lah. You have your own car, you have your own things. Train yourself first untuk independent. I tak kata single kan. Okay, you nak single then that's you lah. You ada, you berbakti pada parents pun, you boleh masuk syurga eh. So you make sure you have everything first. Okay, you work first, you build your own career. If you do business, make sure business you meletup-letup. Barulah you commit in a relationship. Barulah you cari pasangan. Because apa? At least kita kena prepare for the worst. If let's say you kahwin, you bercerai, at least you ada rumah. At least you ada kereta. The term is kalau dalam Melayu, jangan nak harapkan lelaki sangat. Keluar pespera ni. Dia nak harapkan lelaki sangat. Jangan nak harapkan jantan now. Okay? Sebab apa? Because you kena faham. Bila lelaki ini, they have everything, diorang akan control you. Fakta. Lelaki tak payah nak bangkang I benda ni. You tak payah. I dah hidup lama daripada you. Lelaki ni bila dia ada banyak, harta dia akan kong-kong you. Dia akan control you. But then, kalau they leave you, apa yang you ada, kalau you tak ada apa-apa, habislah. That's why susah perempuan, you kena pandai, you kena faham benda ni. Have to understand this. You have to have something first, barulah you ready untuk commit. Because kita nak prepare for the worst. Memanglah kalau you kahwin tu, then you setia hujung nyawa, Alhamdulillah, syukur, thank you Jesus. Tetapi, you kena faham. Tak semua dalam kehidupan ini adalah pelangi dan indah-indah belaka. Tak ada eh. So at least you bercerai, you menangis lah 3 bulan ke apa, tapi you know that, oh, I have my own house, I have my own car. Okay, you sendiri ada your own legacy that you can stand on your own feet. Okay, you can stand on your own feet. Itu yang penting. Then now I think the idea of, ini bukan feminism tidak. This is the real thing. Now women memang makin lama makin sedar perkara itu dan they are doing well lah. Okay, my family also doing well and I pun memang support this notion, this female to have their own career dan to build their own legacy. Sebab kenapa pula tak boleh? Kalau you boleh pregnant 9 bulan, kenapa pula you tak boleh nak ada stable career of 9 years kan? You ada duit RM90,000 ke apa, that's up to you. Okay? I have to tell you this because apa yang saya nampak adalah kita punya budaya, budaya di Semenanjung and KL dia lain sikit dengan budaya di Sabah Sarawak, you know, di Semenanjung pun sama juga. Di yang belah-belah pedalaman, you know, I tak kata tempat I pun tak ada, benda tu ada. Tetapi memang kebanyakannya kalau you read things in mahkamah, you know, you read about, you mingle with strong figures, strong women, you akan tahu actually memang penting for us to build our own career. Sebab kebanyakan daripada mereka yang dalam di pedalaman, okay, I understand juga di sini, apa yang seperti memang female itu dia orang more kepada apa ni, rumah punya ni kan, home base punya ni. Okay je, bagus kalau awak dapat pasangan yang okay. Tetapi dia akan agak menyedihkan, menyukarkan kehidupan kalau dapat pasangan yang bermasalah. Okay, so itu adalah the things happen and what I see walaupun setahun di sini, itu yang apa yang saya nampak lah. That's why in my class I nak producing female dan juga student lelaki, tak kisahlah lelaki dan perempuan, yang faham benda ini. Okay, kita build kita punya life dulu, barulah if let's say you nak married ke apa, at least you ada your own career, which is you are capable of doing it. Okay, kalau di KL, if di Semenanjung, kita lelaki bekerja, perempuan pun akan bekerja, memang tiada masalah. Okay, sebab apa, maybe sebab taraf hidup pun dekat sana tinggi kot. So memang perempuan dengan lelaki pun memang kena bekerja untuk support kita ada. Tetapi one of the good thing is that whatever happens, perempuan masih ada their own career. Dan kalau let's say bercerai, satu benda yang I nak beritahu you, maybe you tak tahu ni, tapi I bagi tahu you, if you bercerai and female ada career, lelaki ada career, hak penjagaan anak itu akan jatuh kepada perempuan, knowing that perempuan itu are capable of raising the child.
That's why you can ada career juga. Supaya let's say bercerai, you dapat anak. But kalau perempuan itu sebatang kara, apah pun tak ada. Orang Perak kata apah pun tak ada. Apah tu apa pun tak ada. Hak penjagaan itu akan jatuh kepada lelaki yang bekerja. You kena tahu benda tu. That's why I'm telling you this awal-awal lah, supaya mengubah awak punya perspektif. Perspective. That female, it's okay for you to have your own career. You kerjalah. Tak kisahlah kerja. Kerja office pun okay. Yang asalkan ada kerja, that you akan ada your own money. Once, and my advice is, dah hanya aku tapi, janganlah kahwin awal. It's not that, apa, you enjoy yourself first. You build your own career first, you taste your own money. Baru you akan rasa macam, okay, I'm ready, you know? Because you ready for the whatever happens in the future. You kena faham, nak susukan anak ni bukan pakai air tebu. Tak kan, you kena beli susu. Susu bukan murah eh, formula tu beratus-ratus ringgit. Kalau you are that kind of person lah. Then, kena ada duit lah. At least whatever happen, let's say lelaki awak, let's say awak dapat suami yang baik. Suami awak let's say kena buang kerja ke time PKP, at least awak ada your source of income, you boleh support sikit your husband. And once the husband things eh, once the husband rasa duit is steady, dia akan segan eh, dia orang akan segan dengan you, knowing that dia lelaki tetapi dia tak are not capable of feeding the child. Sebab kenapa lelaki akan segan? Lelaki ni dalam diri dia ada ego eh. Ego itu sendiri akan memalukan lelaki itu. That's why lelaki ni memang sifat dia tak nak kalah lah. Okay, dan dia memang nak menang. So perempuan pula jenis yang ikut, jenis yang sayang. So tak boleh eh. So I hope I let you all know lah yang the world is bigger than this eh. Whatever we learn in the reproduction ni actually, dia relate dengan happen around us. So I'm telling you lah kenapa lelaki ni lagi senang curang. Kenapa perempuan ini dia tepat dia lang care of the child more, dan the importance of religion dalam memastikan perkara ini tidak berleluasa, dan untuk menghargai perempuan, dan kenapa perempuan ini kena build their own career, okay, untuk memastikan whatever happens in the future terjagalah, terjamin untuk dia dan mendapat hak penjagaan anak sekiranya apa-apa yang berlaku lah. Yelah, kita, awak maybe awal lagi untuk for you to know this, tetapi because you are my students, that's why I let you all know lah. No offense lah kepada lelaki, tapi itulah yang perkara yang berlaku di luar sana. Dan untuk lelaki pula, whatever I tell you this, saya harap awak faham lah. Okay, janganlah ikutkan perangai lelaki tu sangat, tak boleh eh. Susah. Kita kena hargai, kena faham perempuan, dan perempuan pun kena faham lelaki. Dan kalau you are in a relationship, you boleh start fikirlah benda ni. And my advice to lelaki eh, tolonglah jangan nak suruh wife awak ni berhenti kerja eh. Saya cukup pantang benda tu. Dah kahwin kan, awak berhentilah jaga anak. Yang perempuan pula, okay bang, okay. Lepas tu lelaki buat hal, apa yang you ada, you cakap dengan saya sekarang. Tak ada apa kan. So lelaki jangan, you cannot force women untuk berhenti kerja to take care of your child when actually women are actually capable of doing it even when she is working eh. Perempuan ni memang lahir Tuhan ciptakan multitasking. I sendiri tak boleh eh. I bagi lecture, I buat benda ni, tak boleh. Perempuan ni boleh. Masak jap, pergi aku, pergi susukan anak. Perempuan boleh. Memang itu kekuasaan, itu adalah kelebihan yang Tuhan bagi kepada perempuan. Lelaki tak boleh. So kenapa you nak suruh wife you berhenti kerja jaga anak you? Sedangkan your wife actually capable of doing it. Dia dah habis kerja ke, dia balik, dia boleh main dengan anak, dia boleh suruhkan anak belajar anak lagi. Tu perempuan eh. So you tak ada hak sebenarnya nak suruh secara kemanusiaannya, tak ada hak nak suruh wife you berhenti kerja jaga anak you. Macam lah you bagi kat wife you RM10,000. Kalau you bagi kat wife you RM10,000, RM10,000 belanja, RM10,000 saving, yes you can. But if you cannot, then cannot. Saya ada cerita ni, my family, saya nak cerita sikit. My family ada seorang, my cousin. Wife dia tak bekerja, tetapi sebabkan dia adalah lelaki yang baik, yang sangat bagus eh. Apa yang dia buat adalah dia bagi wife dia allowance sama dengan orang bekerja. RM1,500 ke RM4,000 sebulan sebab gaji dia pun besar. Dia bagi wife dia RM4,000.
layaklah perempuan tu tak bekerja kan, sebab dapat allowance macam orang bekerja. So dia bagi wife dia allowance tu sebab untuk jaga anak sahaja. You bayangkan, if you are that kind of guy, then you bagi tak apa. Tak apa, you nak suruh wife you tak bekerja ke tak apa. Tapi make sure you bagi amount of yang sesuai lah. Yang perempuan pun you kena pandai lah. You tak boleh nak macam, okay bang, 500 cukup. Eh tak boleh, cannot perempuan. You kena stand on your own feet eh. Have to be a strong female, strong figure. You have to be that. Dan lelaki pun kena faham lah. Kalau you nak, if let's say you tak nak wife you bekerja, make sure you give her kesenangan hidup. Kalau Muslim you tahu kan, untuk Muslim, you kena jaga wife you seperti mana bapak dia jaga. Kalau you kahwin dengan orang kaya, you miskin, you tiada apa, tapi you kena bagi seperti mana ayah dia jaga wife you. Melainkan wife you redha dengan kehidupan dan tak ada. Kalau tak, you berdosa. Ingat senang nak kahwin eh? Tak eh? Macam nak saya tahu sebab saya sekolah agama kan? Saya belajar syariah. 50 sepuluh minit semua saya hafal. So that's why you kena faham benda tu. Lelaki eh, tak susah mudah untuk dalam relationship. Dan sebelum kahwin ni, for the Muslim especially, make sure you learn eh. You pergi kursus kahwin tu, you baca buku, you tengok you ready ke tak. Otherwise, memanglah perkahwinan tu seronok. Tapi otherwise nanti dapat dosa je. Sebab tiadanya keadilan dalam rumah tangga, tiadanya keredoan seorang isteri, susahlah. Okay? Make sure nak pilih pasangan pun kena pilih yang betul-betul lah. Tapi tak apa, nanti you belajar sendiri dalam kehidupan. I just tell you this, berkait dengan reproduction. Ya Allah, banyak cakap nak berkait dengan reproduction. Okay? So saya harap sharing ini menarik lah dan membuka mata, membuka minda you sebagai seorang student saya, student kelas saya. I bring you all my experience, all my stories in Semenanjung and I share it with you supaya kita sama-sama open-minded dan kita wanna do better in life lah. Okay, kelas? Okay ke semua? Okay, sir. Okay, sir. Ingat, female, be